Kenapa flamingo sebenarnya tak lahir warna pink? Pernah tak awak terfikir, kenapa flamingo berwarna pink? Ramai sangka ia memang dilahirkan dengan warna tu, tapi sebenarnya, flamingo lahir warna kelabu. Ya betul, anak flamingo masa baru menetas, bulunya warna kelabu keputihan, langsung tak ada warna pink pun. Tapi bila mereka mula membesar dan makan makanan semula jadi, segalanya berubah. Flamingo suka makan udang kecil, alga, dan plankton yang kaya dengan sejenis pigmen semula jadi dipanggil beta-caroten, bahan yang sama buat lobak merah tu. Bila flamingo makan benda tu setiap hari, pigmen tu diserap ke dalam tubuh dan masuk ke bulu mereka, lama-lama warna pink tu makin kuat. Lagi banyak makan, lagi terang warna dia. Yang menariknya, warna pink ni bukan sekadar cantik, ia juga lambang kesihatan dan kekuatan flamingo. Flamingo yang sihat dan cukup makan akan nampak lebih merah jambu terang, manakala yang lemah atau kurang makan, warna dia jadi pudar dan kusam. Dalam dunia flamingo, warna pink sama dengan status. Flamingo paling terang biasanya lebih dominan dan mudah tarik pasangan. Jadi, lain kali kalau nampak flamingo warna pink lembut tu, ingat, itu bukan warna semula jadi dia. Itu hasil diet cantik yang dibuat oleh alam sendiri.